Tuan Yang Dipertua, saya mohon izin untuk menjawab pertanyaan ini serentak dengan pertanyaan oleh Yang Berhormat Ayer Hitam pada 19 Julai 2018 kerana menyentuh isu yang sama, iaitu status pelaksanaan semua janji di bawah Manifesto Pakatan Harapan. Tuan Yang Dipertua, dalam tempoh 70 hari pentadbiran Kerajaan Pakatan Harapan bermula daripada 10 Mei 2018 hingga ke hari ini, dua daripada 10 janji Kerajaan Pakatan Harapan telah mula dilaksanakan. 6 janji sedang ditunaikan dan 2 janji belum dimulakan langkah pelaksanaannya. Kerajaan komited untuk merealisasikan kesemua 10 janji tersebut atas dasar accountability kami kepada rakyat. Harus diingat, tumpuan kerajaan bukanlah kepada 10 janji ini sahaja. Dalam masa 100 hari ini juga, banyaklah kerja lain perlu dilaksanakan oleh kerajaan. Yang diutamakan ialah tindakan membersih kerajaan dari kerosakan hasil dari gejala rasuah dan salah guna kuasa yang melanda jentera kerajaan yang terdahulu. Tindakan undang-undang terhadap jenayah yang dikesan dalam kerajaan, usaha untuk mengesan dan mendapat baik balik wang yang hilang, menyusun semula jabatan-jabatan dan lain-lain lagi. Tuan Yang Dipertua, kerajaan komited untuk menunaikan 60 janji dan 42 iltizam yang terkandung dalam buku harapan, sebagaimana yang terdapat dalam buku berkenaan. Usaha melaksanakan 10 janji telah dibuat, tetapi hasilnya tidak semua boleh dicapai dalam 100 hari. Bagi memastikan janji-janji yang dibuat dapat dilaksanakan secara teratur dan mengikut undang-undang, kajian serta perancangan yang teliti perlu dibuat yang sekaligus memerlukan masa. Walau bagaimanapun, kesemua janji-janji di atas telah dikaji, mekanisme pelaksanaan dan sedang dalam penelitian jabatan dan agensi terlibat. Umpamanya, janji caruman KWSP RM50 untuk suri rumah sedang dikaji oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Pada masa yang sama, janji-janji yang boleh dilaksanakan terus tanpa melibatkan kos seperti menghapuskan senarai hitam keluar negara untuk peminjam PTPTN memang telah dilaksanakan. Soalan tambahan, Encik Bintang. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Saya ingin bertanya, adakah kerajaan akan menubuh satu jabatan kuasa khas untuk memantau perkembangan 10 janji yang dijanjikan dalam Manifesto Pakatan Harapan, kerana rakyat dan mengundi memantang janji Pakatan Harapan ialah satu harapan Malaysia baru? Dan juga, adakah kerajaan akan mengedarkan buku harapan kepada semua agensi kerajaan untuk memastikan bahawa urusan lebih licin dalam kerajaan ini? Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, menteri-menteri dan kabinet juga memantau pelaksanaan 10 janji dalam 100 hari ini. Namun demikian, kita belum sampai 100 hari. Sebab itu
ada yang belum diselesaikan lagi. Tetapi kita tidak akan biar sesuatu itu tidak dipantau kerana tugas-tugas lain. Kerana kita memang berpegang kepada janji kita dalam manifesto. Terima kasih. Johor Bahru. Yang berhormat Rembau. Terima kasih Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dua hari yang lepas Yang Amat Berhormat sendiri telah menyebut bahawa manifesto itu bukan kitab suci tetapi panduan sahaja. Dan ada janji yang tak dapat ditunaikan sepenuhnya seperti pelantikan speaker tidak di kalangan ahli Dewan Rakyat. Jadi saya nak tahu daripada Yang Amat Berhormat berapa banyak lagi janji yang akan jatuh dalam kategori tersebut, bukannya kitab suci tapi hanya panduan saja. Semalam saya tanya Menteri Pendidikan berkenaan dengan janji PTPTN hanya perlu bayar apabila gaji mencecah RM4,000 sebulan. Itu pun masih lagi dalam kajian, tinggal lagi 30 hari Yang Amat Berhormat. Dan ada janji yang mungkin Yang Amat Berhormat sendiri rasa boleh memudaratkan ekonomi negara seperti apa gaji minimum pada paras RM1,500 dan sebagainya. Jadi saya minta jawapan daripada Yang Amat Berhormat, yang mana gaji janji yang dikatakan janji akan ditunaikan dan yang mana hanya panduan saja. Tuan Yang Dipertua, saya tak sedar bahawa Ahli Yang Berhormat anggap manifesto itu sebagai buku suci. Tetapi kalaupun dia anggap demikian, kami di sebelah sini menganggap ini adalah manifesto. Tidaklah mengikat kita sehingga tak boleh bergerak. Apabila kita cuba laksanakan, kita dapati banyak rintangan. Umpamanya undang-undang lama yang digubal oleh bekas kerajaan dulu juga menjadi halangan. Pegawai-pegawai yang dahulu bersih daripada bermacam jenayah sekarang ini terdapat tidak dapat melaksanakan tugas-tugas mereka dan mereka perlu ditukar. Dan ada pula pegawai yang mengganti tidak punya pengalaman secukupnya. Semua ini menjadi halangan terhadap pelaksanaan janji kami. Dan kalau kami berdosa, kami tangguhlah. Kita sama-sama. Tapi kita tak anggap manifesto sebagai Quran ataupun Bible. Jadi bila kita sampai kepada rintangan, kita perlu cari jalan lain untuk mengatasinya. Terima kasih.